Assalamualaikum dan salam sejahtera. So, pada hari ini kita akan membincangkan sedikit lagi cara berkenaan dengan literature review dan penggunaan website UTM Library dan sebagainya untuk pencarian literature review anda. Jadi dalam video yang sebelum ini saya telah terangkan tentang penggunaan Science Direct dan sebagainya, dan ia tidak terhad kepada Science Direct. Kita boleh menggunakan pelbagai carian database lagi. Database contohnya kita ada Saga, kita ada Wiley, kita ada Springer dan sebagainya. Jadi tetapi boleh dikatakan antara database yang terbesar adalah Science Direct. Kita boleh masukkan mencari ini melalui laman web UTM Library, dan kita memerlukan UTM ID. Saya rasa para pelajar mempunyai UTM ID dan password. So bolehlah masuk, bolehlah cari Science Direct, dan contohnya bersambung daripada pelajaran kita yang lepas, kita boleh masukkan contohnya bio-based lubricant. Jadi kalau kita search di sini, kita akan dapati bahawa di dalam carian Science Direct ada 7,663 result, dan kita boleh filter lagi. Cuma kali ini saya nak fokuskan kepada kita mempunyai review artikel, kita mempunyai research artikel, encyclopedia dan buku. Dan ini adalah paper daripada pelbagai jenis jurnal. Yang sebelum ini saya telah terangkan kebanyakan daripada kita akan memilih research article yang akan menunjukkan sebuah kajian bermula dengan tajuk, objektif dan ada metodologi. Mereka akan buat eksperimen, simulation dan ada result. So mereka akan discuss berkenaan dengan keputusan yang mereka dapat dan akhirnya conclusion. Tetapi ada satu lagi cara penulisan yang dinamakan review article. Jadi untuk kita melihat review artikel, kita klik pada bahagian ini, dan carian telah berkurang daripada 7,000 artikel kepada 1,048 result sahaja. Oleh itu kita boleh download berkenaan yang kita kehendaki. Contohnya andai kata kita mahu membaca review article, a review on bio-based lubricant and their applications. Yang ini ditulis oleh Dr. Nurin dan Dr. Masjuki, Prof. Masjuki daripada UM, Prof. Kalam, dan dia adalah daripada Universiti Melaya. So saya rasa worth untuk kita melihat paper ini, dan kita akan melihat perbezaan antara review artikel dan juga research artikel. Jadi kita download paper ini, katakan. So download dan dia akan keluar di sini. So ini adalah paper tersebut. So kita boleh besarkan sedikit. So ini adalah jurnal tersebut, Journal of Cleaner Production, volume 168 tahun 2017, page number 997 hingga 1016. Ini nama jurnal, Journal of Cleaner Production. Ini adalah title, paper title. Jadi selalunya dia akan tulis a review sini, maknanya review paper, bukan research article. Dan tajuknya pun ada sedikit perkataan review ni, a review on bio-based lubricant and their applications. Dan apa yang dikatakan dengan review paper ini ialah review paper adalah satu paper di mana penulisnya bukanlah menceritakan tentang eksperimen yang dia buat ataupun uji kaji simulation yang dia buat, tetapi dia lebih kepada dia akan membuat tinjauan kepada pelbagai sudut berkenaan dengan tajuk tersebut. Contohnya kalau tajuk ni a review on bio-based lubricant and their application, penulis akan melihat berkenaan dengan bio-based lubricant dan applicationnya, dan membicarakan tentang banyak perkara berkenaan dengan bio-based lubricant dan application. So jadi kalau kita lihat di sini, kalau kita tengok struktur review paper, mereka seolah-olah telah membahagikan beberapa topik utama yang ingin dibahaskan. Kita harus faham bahawa perkataan literature review, literature bermaksud kajian ilmiah, review bermaksud ulasan. Jadi struktur ataupun cara untuk membuat review paper ini akan lebih kepada mereka akan membaca banyak bahan bacaan, kemudian mereka akan membuat kesimpulan apa dapatan mereka, apa pandangan mereka tentang sesuatu topik.
So jadi kat sini kita boleh melihat ada introduction, ada methods. Bagaimana method di sini lebih kepada macam mana cara review paper ini dibuat. Adakah berdasarkan tinjauan, adakah berdasarkan data yang terkumpul selama 10 tahun atau uh, temu duga, temu ramah dan atau survey dan sebagainya. So nanti kita akan lihat di sini berkenaan dengan methods. So tapi kalau kita lihat review paper ni, mereka telah membahagikan beberapa topik utama. Contohnya bio-based lubricant. Bagaimana modification dibuat, apa karakteristik, ionic liquid. Kemudian dia bahagikan kepada tribological characteristic, dia bahagikan kepada application bio-based, and then dia akan ada challenge of bio-based lubricant, and then future prospect. So kita boleh nampak daripada tajuk ini bahawa review paper ini lebih kepada seolah-olah mereka telah kumpulkan pelbagai artikel, research artikel, kemudian mereka telah concludekan beberapa perkara utama. So maksudnya poin 3, poin 4, poin 5 dan poin 6, poin 7 ni adalah beberapa poin utama yang telah diambil daripada pelbagai sudut, mengambil kira daripada pelbagai pendapat researcher dan sebagainya. Jadi kegunaan review paper ini sebenarnya bagus untuk mereka yang sedang memulakan pengajian ataupun yang ingin membuat literature review, kerana struktur dalam review paper selalunya boleh diguna pakai. Bukanlah kita kata copy and paste, tetapi akan banyak memberi panduan kepada kita untuk kita menulis literature review kita untuk thesis. Jadi kalau kita lihat di sini, ia seolah-olah pembacaan lebih kepada buku teks. Dia memberi kita dalam review paper, penulis tidak menulis apa eksperimen yang dibuat, tetapi mereka akan bercerita tentang pendapat sipulan A, sipulan B, sipulan C, sipulan D. So apa yang mereka fikirkan, apa yang orang Asia fikirkan, apa yang orang Eropah fikirkan, apa yang kilang mahu, apa yang dan sebagainya. So maknanya adalah satu review paper. Kita kena faham perkataan review itu. Dan mungkin yang menjadi terkeliru ialah berkenaan dengan methods. Tetapi di sini kalau kita baca, methods lebih kepada cara paper ini dibuat. Maknanya cara review itu dibuat. Mereka menuliskan, mereka telah maknanya download pelbagai source daripada Sign Direct, daripada Scopus dan sebagainya. Mereka menggunakan keyword untuk mencari literature review, and then mereka akan pergi kepada screening process. Kemudian dia akan pergi kepada third, eligibility selection of literature review, untuk memastikan literature review itu digunakan atau tidak. And then the fourth atau final stage kita namakan inclusion process. So yang ini adalah kita kata cara mereka membuat saringan terhadap pelbagai jenis literature, pelbagai jenis sumber tulisan yang mereka dapat. Adakah mereka terus mempercayai apa yang mereka buat supaya data yang didapati di dalam literature review ini berkualiti. So ini kalau kita lihat mereka menggunakan search keyword macam mana, mereka menggunakan database yang macam mana, dan mereka beri time frame, mereka fokus pada bahasa Inggeris sahaja dan sebagainya. Jadi kalau kita baca di sini, kita akan dapati maklumat mereka bukanlah lebih kepada eksperimen yang mereka jalankan, tetapi hasil pendapat orang lain. Contohnya, mereka bukanlah semata-mata copy table ini daripada paper yang mereka baca, tetapi mereka mergekan beberapa table dan menjadi satu table yang lebih besar. Dan kita lihat di sini contohnya referen Orsavova, Salimon, Zambisi and so on. So membawa maksud mungkin Orsavova hanya menulis untuk sebahagian item. Kemudian mereka jumpa pada paper yang lain sebahagian item lagi, dan mereka jumpa yang lain sebagai item lagi, dan mereka mergekan di dalam satu table yang lebih luas. Dan table ini bukanlah hasil kajian penulis, tetapi hasil kajian daripada Orsavova, Salimon dan Zambiazi. Dan begitu juga kalau kita lihat, mereka akan mengeluarkan satu maklumat yang cukup padat. Saya rasa mereka telah memberikan pelbagai maklumat dan seterusnya, pelbagai jenis tabel, susunan maklumat yang boleh diperlukan.
Oleh itu saya galakkan para pelajar untuk download paper review, kerana dia akan membantu kita untuk mendapatkan maklumat ataupun clear picture untuk kita membuat literature review. Dan ketika kita membaca journal paper, diharapkan kita dapat membaca juga di sebalik tujuan penulisan itu. Contohnya kalau dalam terms Inggeris kita kata we could read between the lines. Contohnya, mereka di sini mungkin menulis tentang wear, peat, oxidation and so on and so forth. Tetapi daripada gambar ini, apa yang boleh kita dapatkan ialah, pertama, sekiranya kita mempunyai gambar di sini, kita digalakkan untuk menandakan bahagian tersebut, kita labelkan. Contohnya ini adalah peat, ini adalah oxidation, dan ini adalah material transfer. So ini adalah darker region yang berlaku disebabkan oxidation, yang ini adalah polishing wear dan sebagainya. Yang ini kerana kita kata pembaca mungkin, tetapi trik dia ialah apabila kita menggunakan perkataan peat, oxidation, darker region dan sebagainya, term yang sama mestilah ditulis di dalam ayat. So kita tidak boleh menuliskan antara maksud, contohnya kita menggunakan perkataan peat di sini, tetapi kita di dalam ayat kita akan menulis perkataan hole, katakan kita kata a small hole was created on the surface dan sebagainya, tetapi dalam gambar kita menulis peat. Jadi pembaca akan mengatakan di sini tulis peat, tetapi di dalam keterangan tidak ada peat, ada hole. Adakah peat ini sama dengan hole? Kalau kita tengok tak macam hole pun. Jadi kita tidak digalakkan menggunakan perkataan yang berbeza daripada apa yang kita tunjukkan. Jadi bear in mind, selalunya kalau kita ada gambar rajah seperti ini, kita kena faham bahawa gambar ini adalah pemudah cara ataupun hasil daripada discussion yang kita tulis. Oleh itu, gambar yang ada di sini perlulah selari dengan apa yang kita terangkan di dalam ayat. Dan ini contoh yang lain, saya pun tidak berhasrat untuk menerangkan perkara ini. Saya harap tuan-tuan pun boleh download paper ini dan baca. Dan yang saya ingin terangkan di sini ialah kalau kita lihat review paper, ini adalah reference dia, bermula daripada page ini. Kita kata daripada page 1 page, ini adalah 2 page, dan ini adalah 3 page. So maknanya reference yang dihasilkan daripada review paper terlalu banyak. Dan advantage bagi kita, andai kata kita boleh go through ataupun kita lihat satu-satu reference yang diberikan, mungkin ada antaranya reference yang kita kata sesuai untuk rujukan kita. Jadi kita boleh, kalau di Elsevier dia telah linkkan everything. So contohnya kalau kita berkenan, kita rasakan yang ini adalah satu research yang bagus untuk kita. So kalau kita klik di sini, saya rasa mereka internet akan linkkan dengan paper tersebut dan kita dapat paper tersebut. So kita ada apodized soybean oil as potential source of high temperature lubricant. So kita boleh baca, dan kalau kita perlu paper ini, so kita boleh download. Cuma saya rasa jurnal ini tidak di subscribe oleh UTM, library UTM, jadi kita tak dapat nak tunjukkan di sini. Dan so itu sahaja yang saya ingin kongsikan untuk hari ini tentang penggunaan review paper. Terima kasih.